2.3, uh, tajuk chapter 2 kita ni, capacitors and dielectric. Uh, so, so so far kita dah pembincangkan tentang kapasitor, tentang effective capacitance, tentang energy dalam kapasitor. Uh, jadi sekarang ni kita nak cerita tentang dielectric. Uh, so sekarang ni kita nak bincangkan topik 2.3, capacitor with Dielectric. Sebelum kita bincang kapasitor with dielectric, katakanlah kalau saya ada satu parallel plate kapasitor. Ah ha, parallel plate kapasitor. Parallel plate ni basically dia ada dua plate lah. Satu plate, satu plate lagi. Okay. Equation bagi parallel plate capacitor yang mana di antara dua plate ini ada udara sahaja. Ah, so, yang itu yang kita panggil sebagai air field parallel plate capacitor. So, tengah-tengah ni. Ada air. Bukan ada air ya. Eh? Ada air. Apakah equation bagi air field parallel plate capacitor? Okay, yang mana jarak di antara dua plate ini sama dengan D dan juga area plate ini ada area area A. Saya lukiskan ini secara uh, two dimension ya tetapi hakikatnya uh, dia sebenarnya three dimension lah dia ada area. Ah, uh, macam tu. Dia sebelah dalam tu dia punya eh area. Okay, apa equation dia? Equation dia kita diberikan sama dengan capacitance is equals to epsilon naught A Over D. Uh, A tu apa? A tu area of uh, the plate. D itu adalah plate separation. Okay. Cuba issue dia epsilon naught ni apa. Okay. Epsilon naught ini adalah satu constant. Yang kita panggil sebagai permittivity. A double T ya. of free space. Yang ini nilainya ada dalam uh, list of constant. 8.85 times 10 to the power of negative 12 farad per meter. Baik. Apa jadi kalau saya letak. Oops. Apa jadi kalau saya letak dielectric uh, yang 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 kita nak bincangkan hari ni lah. Elektrik tu nak letak mana? Elektrik tu kita letak di antara dua kapasitor ini. So kalau kapasitor with dielectrics, ada dielectric di tengah-tengah. Saya lukis kalau dielectric dia lebih kurang. Oops. Dekat tengah-tengah ni. Uh, kita masukkan dielectric di tengah. Di tengah-tengah. So ada dielectric dekat tengah-tengah. Okay. Yang ini kita panggil sebagai Dielectrics. so equation bagi capacitors sorry parallel plate capacitor ya bukan capacitor saja with dielectric is given by epsilon r times c naught. Okay, c naught ini apa? C naught ini adalah simbol yang kita berikan kepada ini saya lupa tinggalkan letak c naught itu adalah uh, simbol yang kita berikan kepada kapasitor yang tengah-tengahnya ada udara saja. Tak ada dielectric. Jadi, kapasitor yang ada dielectric sama dengan satu constant yang kita panggil sebagai dielectric constant. Okay. Dielectric constant multiply with the capacitance without the dielectric. Inilah dia capacitance capacitance of capacitor with dielectric. Dia darab dengan dielectric constant tu. Ha, jadi ini menjadikan equation capacitor with dielectric. Ha. Ini paralel capacitor with dielectric sama dengan epsilon R. C naught ni tadi epsilon naught A over D. Jadi Sebelum ini, saya dah sebut bahawa nilai capacitance tidak berkait ataupun tidak bergantung kepada nilai voltage dan juga nilai charge. walaupun definition capacitance is equals to C is equals to Q over V. Equation yang kita belajar hari ini menunjukkan apakah dia quantity yang boleh affect value of capacitance. apa dia quantity dia daripada equation ini? Yang pertama sekali area dan juga distance between the plate. Okay, bagi kedua-dua kapasitor lah sama ada with or without dielectric, capacitance is directly proportional with area. Dalam arti kata lain, kalau kapasitor itu besar ataupun larger area, will produce larger capacitance ha, maksudnya makin besar kalau kalau kapasitor kita ada area yang besar maka capacitance dia akan lebih lebih besar kerana ada banyak ruang untuk kita simpan simpan charge okey so itu area tapi bagi distance capacitance is inversely proportional with the distance between the two plates maksudnya kalau saya kecilkan uh, separation between the plates saya ambil contoh kecil eh capacitance will increase Uh, sebab dia inversely proportional. So, itu dari segi nilai A dan juga nilai D. Yang ketiga adalah nilai dielectric constant. Uh, apa dia dielectric constant? Dielectric constant is defined as the ratio... between the permittivity of dielectric over permittivity of free space Ma assumption is the permittivity of dielectric Nilai capacitance dalam equation ini bergantung kepada dielectric constant dan dielectric constant ini bergantung kepada permittivity of dielectric ataupun dalam erti kata lain type of dielectric. Apa contoh-contoh dielectric? Ah, eh, dielectric ini adalah non-insulating material. Apa dia contoh-contoh material yang non-insulating? Kita boleh tengok dalam slide 52. Ah, eh? kita boleh ada silicon oil. Minyak biasanya jadi dielectric paper uh, lain daripada tu glass dan sebagainya so itu non insulating material jadi setiap material ada nilai permittivity of dielectric masing-masing so ini ada perbezaanlah bagi setiap material bila ada perbezaan kita boleh kata capacitance pun bergantung kepada types of dielectric nah so lebih pada type of dielectric sebab tu ada kawan awak jawab iaitu type of capacitor. Dah dekat nak betul dah tu jawapan dia. Ha, tapi lebih spesifik lagi. Apakah material yang kita letak di antara capacitor tu. Okay. Saya rasa itu saja konsep dari segi equation ni. Okay. So kita ada airfield parallel plate capacitor. Kita ada capacitor with dielectric. Jadi. Kita dah cakap. Kalau kita masukkan dari segi equation C sama dengan epsilon R C naught, kalau saya masukkan dielektrik, apa yang berlaku, kapasitan saya akan increase by a factor of dielektrik constant. Maksudnya nilai dielektrik constant ni dia macam per kali. dia boleh jadi berapa kali lah. Contohnya, kalau kita tengok, kalau saya kalau kalau vacuum, eh, satu tak apalah tapi kalau saya masukkan silikon dielectric constant dia 2.5 ini bermaksud capacitance saya increase 2.5 daripada 2.5 kali by a factor of 2.5 daripada nilai capacitance kapasitor yang tidak ada dielectric ini kalau kita masukkan silicon oil dia meningkat 2.5 kali ganda. Jadi kalau kita tengok nilai dielectric constant ini tidak boleh kurang daripada 1. Dia tak kurang daripada 1, paling kecil vacuum 1. Dan dia tak ada unit. Sebab apa tak ada unit? Pasal definition dia sendiri adalah ratio of permittivity of dielectric bahagi dengan permittivity of free space. Ha, jadi dia ratio atas bawah unit yang sama potong so tak ada unit kat situ. Okey. Itu dia konsep dia. Ada soalan ah. Ha? Apa yang saya tertinggal ah. Tak ada kot ah. Ha? Okay, kalau kita cakap apa guna dielectric? increase capacitance. Itu kegunaan dielektrik yang paling uh, paling utama sekali. Untuk increase increase capacitance. Okey, jadi persoalan dia bagaimana dia boleh increase capacitance? Saya tunjukkan satu simulation. dan tengok daripada handphone boleh boleh zoom. Video saya ni boleh zoom. Mungkin kecil sikit ni. Saya tak ada cara untuk saya zoom in ataupun zoom out. Saya punya saya punya simulation. Okey macam ni boleh boleh nampak. Okey. So, itu je yang paling besar saya boleh buat. Okay. Saya buang semualah ni dulu. Buang dulu semua. Dan saya tak nak ada dielectric dulu. Elektrik pun kosong. Okay. So ini adalah satu contoh parallel plate Kapasitor. Okay, so kalau saya apply voltage, apa jadi? Charge akan mengalir kepada plate dan kapasitor akan store Store energy itu konsep biasalah, okay? Kalau saya kurangkan voltage atau tambahkan voltage, kalau kita tengok nilai capacitance yang warna hijau ni, dia tidak berubah pun, okay? Kerana nilai capacitance yang warna hijau tu adalah ratio di antara voltage bahagi dengan uh, charge bahagi dengan volt voltage. Dan kalau kita tengok kalau voltage bertambah charge pun bertambah. Kalau voltage berkurang, charge pun berkurang. Akhirnya dia tak jadi apa-apa pun. Tak tak beri efek pada nilai kapas capacitance. Apa yang efek nilai capacitance kat sini? Area of the plate. Kalau saya besarkan area of the plate, lebih banyak charge yang boleh disimpan dalam plate, lebih banyak energi yang boleh disimpan dan lebih banyak, lebih besar capacitance of the capacitor. Nah, ha, jadi size memainkan peranan. Ha, kalau kita tengok kapasitans tu sampai dah increase sampai uh, ha, daripada rendah dia meningkat dia. Okay. Sampai out of range dah Okay. Jadi tak apalah yang tu. Bagaimana pula dengan uh, distance separation? Kalau saya decrease the separation, energy stored bertambah. Charge pun ber, bertambah. Capacitance juga ber, bertambah. Okay, tapi kalau saya decrease, uh, increase separation, capacitance berkurang. Sebab dia inversely, propo, inversely proportional. Okay, pasal apa pula uh, capacitance boleh bertambah dengan hanya kita gerak rapatkan atau jauhkan kita punya uh, plate ini ya. Ini sebenarnya bergantung kepada electric field lah. Okay. Electric field ni kalau kita rapatkan nilai dia akan jadi lebih lebih besar. Okay, saya tengok uh, electric field detector ni atas ni. Nilai dia sekarang ni mula-mula masa saya jauhkan 150 volt per meter. Kat sini ya. Tapi bila saya rapatkan nilai electric field dia jadi 300 volt per meter. Ha. Jadi memang electric field bila kita rapatkan lebih lebih besar. E sama dengan delta V over D. Ha. Dia ada kaitan dengan itu. So kalau kita decrease uh, distance, electric field will will increase. Ha. Electric field increase, electric field itu adalah cara kapasitor store eh, energy. Kapasitor ha. store energy in a form of electric Electric field makin besar electric fieldnya makin besar dia punya dia punya uh, energy. Okay, so itu tak ada dielectric. Tapi kalau ada dielectric, bagaimana ke efek dielectric kepada kapasitor kita? Dia ada dua cara. Ada dua soalan dalam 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 uh, kita punya syllabus. Dia boleh tanya kita dalam dua situasi. Situasi yang pertama adalah apabila kita charge kapasitor okey kemudian kita buang bateri dia saya disconnect bateri so apa jadi pada kapasitans apa jadi pada kapasitans ni kalau saya masukkan dielectric this is a dielectric Kes yang kedua, kita charge kapasitor tu tapi bateri masih lagi connected. Apa jadi? Kalau saya masukkan dielectric apabila bateri masih lagi connected. Apa pun result dia, kedua-dua case ini akan menyebabkan capacitance increase bila kita masuk dielectric akan menyebabkan capacitance increase apabila kita masuk dalam elektrik tak kira lah bateri ada ke bateri disconnected ke bateri connected ke capacitance akan increase cuma dia punya flow perbincangannya berbeza kerana berbeza setiap kes itu apa yang berlaku jadi mari kita tengok kes yang pertama yang mana setelah saya charge kapasitor saya saya cabut daripada bateri bila saya cabut daripada bateri, kapasitor yang bercharge itu, charge tu dah ada pada plate positif dan negatif. Ya, awak boleh nampak positif dan juga ne, negatif. Charge tu dah ada pada plate dan charge tu dah tak boleh nak pergi mana-mana lagi. Pasal kita dah disconnect dia daripada circuit. Maka keyword kita kat sini bila kita bincangkan apa yang berlaku pada kapasitor apabila saya cabut bateri charge is constant pasal apa charge dah tak boleh nak pergi mana-mana apa yang berlaku apabila kita masuk dalam elektrik okey bila ada charge pada plate maka sebenarnya ada electric field okey ada electric field lah daripada positif kepada negatif. Dan kalau saya letak electric field detector saya, okay, kita dapati bacaan electric field pada plate sekarang ni sama dengan 150 volt per meter. Tak ada dielectric. Tak ada lagi dielectric. Apa yang berlaku apabila saya masukkan dielectric? Okay, saya dah masukkan dielectric. Okay. Yang warna kelabu ni adalah electric field yang asal. 150 volt per meter. Tapi apabila saya masukkan dielectric, uh, partikel, molekul dielectric itu, dia akan align. Dia ni ada dipole, positif dan negatif. Apa yang berlaku molekul-molekul tu akan align dengan electric field. Negatif dipole akan bergerak kepada positive plate dan positif akan menghampiri kepada negative plate. Menjadikan kita akan induce electric field. So dalam dielectric itu akan wujudnya induced dielectric field itu yang warna kuning kat sini pada saya punya electric field detector sama dengan 120 volt per meter in opposite direction dengan plate so apa yang berlaku electric field yang berada di antara dua plate ini akhirnya kalau kita kira the sum of electric field dalam plate ini hanyalah yang warna hijau ini 30 volt per meter 30 volt per meter ini maksudnya sebelum masuk dia punya total dia 150 volt per meter. Lepas kita masukkan total electric field dia jadi 30 volt per meter. Apa jadi electric field berkurang? Apa jadi kalau electric field berkurang? E sama dengan V over D. Kalau electric field berkurang, distance constant, voltage juga berkurang betul ke voltage berkurang kita ukur. Okey, sekarang ni sebelum saya masukkan dielectric, voltage saya bacaan 1.5 volt. Lepas saya masukkan dielectric, bacaan voltage saya sudah jadi sama dengan 0.3 volt. So voltage dah berku, berkurang. So bila voltage berkurang, C sama dengan Q over V. Bila V decrease, Q constant, capacitance in increase. Okay, don't worry. Kejap lagi saya tulis. Yang ni saya nak tunjukkan. Dia punya. Dia punya ni saja. Ke nak tulis sekarang? Kita tulis sekarang lah. Boleh juga kita tulis sekarang. Okay, kita tulis sekarang. Okay, so ini bagi kes yang pertama yang ini battery disconnected. Okay, so ini saya punya kapasitor. Oops. Okay, battery dah disconnected. So satu plate positif. Satu plate negatif, charge dah tak boleh nak pergi mana-mana. Saya masukkan dielectric. So electric field asal mana? Electric field asal daripada positif ke negatif, yang warna biru ni. Ini electric field asal. E0. Lepas saya masuk dielectric Apa yang berlaku? Pol pada dielectric ini yang negatif akan bergerak pada positif plate, yang positif akan bergerak pada negatif plate. Apa yang menjadi jadinya dia akan induce electric field yang warna merah. Opposite, nampak? Yang warna merah tu opposite dengan dengan yang dengan yang biru. So itu E induce. So apa yang berlaku kat sini? E total pada kapasitor saya sama dengan electric field tanpa ada dielectric minus dengan electric field in induced. So dalam erti kata lain, the sum of electric field initially without the dielectric The sum of electric field is equals to E naught After inserting the dielectric. Uh, e naught tadi dah kena minus dengan E. E induced. Dalam erti kata lain. Electric field. Between the plates. Decreases. So sebelum tu kita kena ingat bahawa since ini adalah case battery disconnected charge Q is con constant because battery is disconnected ah uh. So daripada poin yang pertama tadi Okay, kita kata E is equals to V over D D dalam kes ini adalah nilai yang constant Kita tak ubah pun distance between the parallel plate capacitor Yang kita ubah adalah kita masukkan dielectric So kalau D constant, E decrease. Voltage juga akan ber, berkurang. Okay. So, voltage. Between the plate. Decreases. So, apa jadi? Barulah kita nampak dalam kes ini C is equals to Q over V Okay Charge Q tadi con Constant Pasal apa charge Q constant? Pasal battery is disconnected Voltage berkurang Apa jadi pada capacitance? Capacitance in increase Okay Okey. So, kita nampak kat situ. Dalam saya punya simulasi pun awak boleh nampak. Okay. dalam saya punya simulasi pun awak boleh nampak. Yang kapasitans dia ber, bertambah apabila apabila saya masukkan uh, apabila saya masukkan elektrik. Okey, tapi, tapi. Tengok pada yang warna kuning, bar yang warna kuning tu. Bar yang warna kuning tu merujuk kepada energy stored in the capacitor. Charge yang warna merah, bar yang warna merah tak berubah. Tapi apa jadi pada charge, pada bar yang warna kuning apabila saya masukkan energy dia ber, berkurang. Energy dia berkurang. Energy yang disimpan berkurang. Ini dalam case battery this connected ya. So, kenapa pula energi boleh berkurang? Okay, kita tengok. Value yang constant dekat sini adalah Q. Q constant. Jadi, dari segi equation U sama dengan half times Q V Okay, so Q constant V V berkurang So, energy stored pun ber, berkurang juga. Ini logik. Mengapa logik? Sebab saya kata tadi, kapasitor stored energy in a form of electric field. Apa yang berlaku apabila bateri disconnected dan kita masukkan dielectric, the electric field pada plate berkurang. Bila electric field pada plate berkurang, stored energy dalam case disconnected bateri juga ber berkurang okey so walaupun nilai capacitance increases so itu bila bateri disconnected apa jadi bila masih lagi kapasitor tu fully charged tapi masih ada disambung dengan bateri So ini kes yang kedua. Yang biasa dikeluarkan dalam soalan lah. Okay, biasa keluar dalam dalam soalan. Masih lagi sambung. So ini kapasitor saya. Masih lagi sambung dengan bateri. Masuk ni negative plate. Ni positive plate. So apa yang berlaku kalau saya masukkan dielectric. So yang pertama sekali, kalau tadi yang atas ni nilai yang constant adalah charge sebab apa? Charge tu tak boleh nak pergi mana-mana, bateri dah disconnected. Nilai yang constant bagi kes, bateri connected to kapasitor adalah voltage. Pasal apa voltage constant? Pasal apa pun perubahan yang kita buat pada kapasitor, kapasitor itu masih lagi bersambung dengan bateri dan voltage kapasitor tetap akan jadi sama dengan voltage bateri. Okay, so kalau ada perubahan apa yang berlaku, arus akan mengalir dan sehingga voltage pada plate kapasitor sama dengan voltage bateri. Kerana apa? Dia masih lagi bersambung. So, jadi dalam kes ini, yang constantnya adalah voltage. Saya punya reason simple because kapasitor itu sentiasa bersambung dengan bateri. Ah, tapi apa yang berlaku yang lainnya? Okey, kalau saya sambung dengan bateri So kapasitans ada warna hijau, plate warna merah, yang warna kuning ni stock charge. Kita tengok asalnya electric field pada plate 150 volt per meter. Sumnya asalnya 150 volt per meter lah pasal dielectric tak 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 hasilkan uh, Tak kita tak masukkan lagi dielectric. Voltage pun 1.5 volt tak ada masalah. So apa yang berlaku bila saya masukkan dielectric? Capacitance bertambah Charge bertambah, stored energy pun bertambah. Voltage apa jadi? Voltage tetap constant. Ha, pasal apa? Dia ikut voltage bateri, voltage tetap constant. So apa yang kita dapati dekat sini adalah berlaku pertambahan charge pada kapasitor. Pasal apa ada berlaku pertambahan charge pada kapasitor? Kan kita cakap apabila kita masukkan dielektrik, apa yang berlaku dielektrik ini akan align. Dia akan align. Supaya negatif dipole menghampiri positif plate dan positif pole menghampiri negatif plate. So apa yang berlaku? Momentarily, electric field akan berkurang. Momentarily, voltage akan berkurang. Bila voltage berkurang, adanya potential difference. Bila adanya potential difference, seolah-olah sekarang ni bateri ini tak akan membiarkan adanya potential difference, dia akan tambah eh, elektron. Dia akan tambah elektron pada plate yang negatif dan elektron akan meninggalkan plate yang positif. Dia akan tambahkan menjadikan charge ya ber tambah. Ah, sebab apa? Sebab adanya battery. Okay, battery akan provide charge pada kapasitor. Bila charge bertambah? Ah, so dekat sini saya cakap apa? Nombor dua. When capacitor uh, when dielectric When the electric is inserted, the charge will increase. Okay, so pasal apa bateri yang supply charge? Okay, the battery will supply the charge. Walaupun dah apa yang berlaku pada electric field disebabkan adanya berlaku pertambahan charge, total sum of electric field tetap constant, That tak berubah pun. Sebelum saya masuk 150 volt per meter, lepas saya masuk pun yang warna hijau tu 150 volt per meter. Electric field constant kerana adanya pertambahan charge. Walaupun adanya E induced oleh dielectric uh, material. Okay. So charge increase. Kalau charge increase, voltage pula uh, constant. Apa yang berlaku pada kapasitans? C is equals to Q over V. C, V constant. Q increase, ah ha? maka kapasitans juga akan in increase kerana berlakunya pertambahan charge. Okay, dari segi stored energy. Okay, kita tengok equation ni V constant tu. So, U is equals to half QV. What is U sama dengan half QV equation ni? Saya pun tak faham. Uh, U sama dengan half QB. Betul lah. Ha? Huh? U sama dengan half QB. V constant. Q increase. Maka stored energy akan in increase. Ini logik lah kan. Sebab apabila uh, bateri masih lagi bersambung, kita masukkan dielektrik, charge akan bertambah. Charge bertambah maka stored energy pun bertambah. Dengan syarat voltage-nya constant. Okay. So itu dia apa yang berlaku. Jadi awak highlightkan sikit kalau perbincangan uh, uh, teori uh, kalau ada dalam uh, exam ke apa ke, awak tengok yang pertama sekali, awak tengok apa yang constant lah dalam kita punya. Nak hafal ni, kita tengok benda ni apa yang constant. Bagi bateri disconnected, Q constant. Okay, so apa yang berubah? Yang berubah adalah volt, voltage. Voltage decrease. Lepas tu tengok pada si sama dengan Q over V. Okay. Bila voltage, sebab apa voltage decrease? Sebab voltage decrease sebab electric field decreases. Okay. Dalam kes yang ni pula, apa yang constant? Yang constant adalah voltage. Pasal apa voltage constant? Kan dia bersambung dengan bateri. Sentiasalah bateri itu akan uh, dia tak boleh ada potential difference. Okay. Arus akan mengalir sehingga uh, voltage kapasitor sama dengan voltage bateri. Uh, so apa yang bertambah? Untuk menyamakan voltage tu, charge akan mengalir daripada bateri kepada kepada kapasitor. Uh, lepas tu awak tengok si si Kosuki over V. Okey. Untuk stored energy pula simple ya awak tengok equation U sama dengan half QV ni. Okey, tengok apa value yang constant, tengok apa value yang bertambah. Okey. So fully awak boleh uh, faham benda tu. Ada apa lagi tak yang saya tertinggal lah. tak ada apa Dah 11.48. Kita bincang example pada minggu depan okey ke?